Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi TV PAS pada hari ini ingin menemuramah YB Ustaz Tarmizi Ahli Parlimen Sikh berkaitan dengan perbahasan parlimen yang berlaku pada hari ini. Okey. Assalamualaikum YB. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi soalan pertama kami ialah berkaitan dengan minta tolong YB cerita perjelaskan sedikit berkenaan dengan kuota benih padi yang YB Ustaz tanyakan kepada YB Menteri tadi. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Syahir daripada TV PAS. Pada hari ini hari Rabu, hari ketiga perbahasan di parlimen untuk sesi bulan Julai ini. Dan pada awal sesi soal jawab menteri, khususnya berkaitan dengan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, saya membangkitkan persoalan dan juga isu yang berbangkit soal pengeluaran benih padi sah kepada petani-petani di seluruh negara lah, khususnya kepada petani di daerah Jelapang Padi, Kedah dan Perlis, iaitu kawasan MADA, Lembaga Kemajuan Pertanian Muda. Persoalan yang saya bangkitkan iaitulah ada isu dan ada permasalahan yang telah di terkesan ya, maksudnya oleh para petani pada musim penanaman padi sebelum ini, iaitu mereka mendapat benih padi sah dalam tempoh yang agak lewat, ya, menyebabkan mereka terpaksa mengganjak waktu penanaman itu hampir satu bulan, ya, kerana ketidakkecekapan dan juga kelewatan proses pengagihan benih padi sah, benih padi subsidi yang telah diberi oleh Kementerian Pertanian. Dan saya membangkitkan persoalan bagaimana khususnya untuk petani-petani di daerah MADA yang mempunyai lebih 56,000 petani, mereka juga terkesan atas ketidakkecekapan Kementerian Pertanian sebelum ini, ya, ketika zaman PH. Bagaimana kota-kota yang diberikan itu nampak tidak tidak ada keseimbangan di antara syarikat-syarikat yang telah pun diberi lisen untuk mengeluarkan benih padi ini. Contohnya saya ambil di daerah MADA, kita memerlukan 28,000 tan metrik benih padi sah, tetapi kuota yang diberikan hanya 8,000 tan metrik sahaja. Jadi bakinya itu 20,000 itu diberi kepada syarikat swasta. Jadi jumlah mereka sangat besar kuota itu, dan sudah pasti kemampuan mereka juga adalah sangat terbatas dan terhad. Ini menyebabkan berlaku kelewatan pengagihan dan sebagainya. Jadi saya membangkitkan tadi kepada Tuan Menteri supaya pihak kementerian mengkaji balik, melihat bagaimana syarikat-syarikat yang dipunyai oleh kerajaan sendiri, JLC, ya, syarikat berkaitan kerajaan, khususnya di daerah di kawasan MADA itu, MADA Corporation, yang sepatutnya juga maksudnya mereka ada hak untuk mendapat jumlah kuota yang sebenar, iaitu 28,000 tan metrik untuk satu tahun, ya, untuk satu tahun, maknanya untuk satu musim 14,000 tan metrik. Jadi sudah pasti isu ini sangat berkait rapat dengan keputusan dibuat oleh pihak MOE, dan saya yakinlah menteri yang baru ini, saya pun juga sudah pun berbincang secara langsung dengan beliau, dan beliau mengambil berat dan perhatian soal ini. Itulah kita menyatakan kecekapan dan juga suatu langkah yang cepat dan langkah yang efisien yang dibuat oleh kementerian akan dapat menyelesaikan masalah dan tidak mengulangi lagi kesilapan yang berlaku sebelum ini, ya. Kerana ini sudah pasti menjejaskan penanaman padi, khususnya untuk kita MADA sendiri, daerah MADA yang saya sendiri adalah pengurusi MADA, melihat ia jika tidak dapat di mana jika berlaku lagi kelewatan ini ataupun isu yang berbangkit ini akan menjejaskan pengeluaran padi negara.
Dan pada ketika ini di daerah Mada, iaitu di sebahagian daerah di Kedah dan Perlis, telah yang apa nama mempunyai tanggungjawab menghasilkan hampir 40% pengeluaran beras negara. Jadi insyaAllah saya sini juga akan ada lagi pertemuan dengan Menteri Pertanian dan Industri Makanan untuk berbincang lebih lanjut, dan beliau memiliki komitmen yang tinggi untuk menyelesaikan ataupun untuk menyatakan bahawa pihak kementerian akan lebih lebih efisien dan lebih cekap untuk melaksanakan segala urusan-urusan ini. Soalan seterusnya ialah berkaitan dengan bantuan kerajaan melalui Penjana dan Prihatin yang kerajaan telah lancarkan ketika COVID-19 baru-baru ini dan sekarang ini. Adakah bantuan tersebut telah sampai ke kawasan Parlimen YB Ustaz? Ya, berkaitan dengan pakej rangsangan ekonomi Penjana dan Prihatin yang diumum oleh Yang Amat Perdana Menteri ketika mana kita menghadapi pandemik COVID-19 dan juga ketika mana berlakunya PKP, dan sudah pasti pakej rangsangan ini sangat memberi kesan yang besar kepada rakyat, ya, lebih 250 bilion yang telah diumumkan, dan ia sangat memberi impak yang langsung kepada rakyat, khususnya yang terkesan kepada isi-isi rumah di seluruh Malaysia. Saya melihat pada peringkat ini dan telah pun ada beberapa penerangan daripada pihak kepada kerajaan sendiri bahawa pakej-pakej ini yang diselia oleh Kementerian Kewangan sedang bergerak dengan pantas, diuruskan oleh pihak kementerian dengan agensi-agensi di peringkat persekutuan ataupun di peringkat negeri. Begitu jugalah juga dilihat sudah pun sampai ke peringkat daerah-daerah, ya, untuk disampaikan langsung kepada rakyat, ya. Di antaranya ialah bantuan-bantuan kepada isi-isi rumah yang daif, kepada keluarga-keluarga miskin dan sebagainya. Saya sendiri telah dijemput oleh Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga untuk melihat bantuan-bantuan ini yang boleh disalurkan langsung kepada warga-warga yang terkesan, ya, di penduduk di desa dan sebagainya. Di daerah saya sendiri, usaha-usaha sedang giat dijalankan oleh pihak pejabat daerah yang berhubung terus dengan pihak Kerajaan Negeri Kedah untuk melihat setiap bantuan dan pakej itu sampai ke sasarannya, ya, sama ada mereka ini di kalangan warga desa, di kalangan petani, di kalangan penoreh getah dan sebagainya. Dan saya sangat yakin bahawa pakej ini termasuklah bantuan dari isi rumah, bantuan kepada usahawan-usahawan, IKS dan sebagainya itu pasti dilihat perlu digandakan usaha penyampaian pakej-pakej ini ataupun bantuan-bantuan ini yang diberi tanggungjawab kepada pelbagai agensi, dan juga sudah pastilah bantuan-bantuan yang disalurkan ini perlu dipermudahkan proses untuk dimohon oleh pihak-pihak yang atau rakyat yang raya untuk menerimanya, sama ada di pihak individu isi rumah ataupun di pihak usahawan-usahawan, syarikat-syarikat yang terjejas dan sebagainya. Jadi bagi pihak saya di Parlimen Sik, mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Perikatan Nasional di bawah pimpinan Yang Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang telah pun memberi satu kelegaan yang besar kepada rakyat dalam pakej rangsangan Penjana dan Prihatin ini. Terima kasih. Sekolah. Soalan seterusnya, YB Ustaz, berkaitan dengan seperti yang kita sedia maklum, pada hari ini bermula sesi persekolahan untuk pelajar-pelajar tahun 5 dan tahun 6. Jadi apakah pesanan YB kepada para guru dan ibu bapa membandangkan hari ini adalah hari pertama sesi persekolahan bermula selepas PKP? Ya.
Ya, alhamdulillah pada hari ini bermulalah persekolahan kepada pelajar kita sama ada di sekolah rendah ataupun sekolah menengah ya. Dan anak-anak kita termasuk anak saya lah, mereka sangat teruja lah ketika mana mereka telah pun bercuti dengan tempoh yang sangat panjang lah ya, dalam tempoh PKP kita ini. Jadi sudah pastilah ia suatu pengalaman lah kepada pelajar dan juga kepada guru-guru ya. Kita bergerak dalam sisi persekolahan mengikut norma baru. Bagaimana mereka perlu mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh pihak Kementerian Kesihatan khususnya. Jadi saya bagi pihak sebagai seorang ayah, sebagai ahli parlimen kepada anak-anak pelajar di daerah saya dan seluruh negara lah ya. Saya menasihati untuk anak-anak pelajar di sana untuk terus tekad azam baru untuk belajar bersungguh-sungguh dalam keadaan suatu suasana baru yang perlu diadaptasi secara perlahan-lahan dan boleh insyaAllah diterima dengan baik norma-norma, khususnya ketika mana norma baru ini yang mungkin agak kekok dilakukan oleh anak-anak pelajar-pelajar kecil kita di peringkat sekolah rendah, tetapi dengan satu apa nama satu bimbingan dan dorongan daripada guru-guru yang ada, insyaAllah para pelajar di sekolah-sekolah sana dapat mengikuti pengajaran dan pembelajaran PMP dengan sempurna. InsyaAllah jangan lupa datang ke sekolah dalam keadaan kita menjaga kesihatan, kebersihan, menggunakan hand sanitizer, menggunakan penutup muka, jaga jarak di antara pelajar-pelajar dan ikutlah segala nasihat dan peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah dan oleh pihak guru-guru yang saya nampak sangat gigih mereka menguruskan hal ehwal pelajar ini. Sudah pasti juga kita kemarin kita mendengar berita sedih ya, seorang guru yang telah meninggal dunia ketika mana beliau sedang mengelenggarakan gotong royong, majlis gotong royong di sekolah ya, di sebuah sekolah di daerah di Tanah Merah ya, di Kelantan. Kita doakan mudah-mudahan beliau almarhum cikgu Hazri ya kan, mudah-mudahan Allah rahmatilah roh beliau, dan beliau meninggal dunia ketika sedang bertugas, sedang bekerja untuk pelajar-pelajar, untuk anak-anak bangsa. InsyaAllah. Jadi saya nasihatkan anak-anak semua, belajarlah bersungguh-sungguh dan sama-samalah kita mendoakan supaya suatu hari nanti COVID-19 ini, pandemik ini akan hilang dalam masyarakat kita dan kita akan hidup kembali normal seperti sedia kala. InsyaAllah. Selamat belajar, selamat maju jaya kepada semua pelajar dan selamat bertugas kepada semua guru-guru di seluruh Malaysia. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada Wabi Ustaz Tarmizi atas wawancara kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di masa akan datang daripada TV PAS. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.